Assalamualaikum, saya Linda, Sales Service Executive di MaxPine. Saya bekerja di MaxPine hampir 5 tahun dan saya juga pengguna tegar Umicare, produk-produk kosmetik di MaxPine. Baiklah, hari ini kita sangat-sangat bertuah ya. Kita bersama-sama Puan Hafizah untuk mengkongsikan bagaimana proses yang selamat untuk kita menggunakan. Untuk pastikan barang ini selamat, pertama sekali kami di bahagian kualiti, kami akan pastikan setiap bahan ramuan yang digunakan dan bahan-bahan pembungkusan adalah daripada pengeluar-pengeluar yang telah kami lantik. Okay, seterusnya, untuk kualiti bahagian production, kami juga akan pastikan setiap mixing proses yang dijalankan oleh operator akan dikawal selia oleh quality control. QC akan periksa quality untuk kita punya kulit, pastikan tiada sebarang iritasi berlaku setelah digunakan. Kemudian baru kita akan proceed kepada proses pembungkusan. Okay, selepas proses pembungkusan, kita juga akan ada microbe test, ujian microbe untuk memastikan tiada bahan microbe yang tumbuh di dalam produk. Terima kasih Puan Hafizah. Ya, penjelasan Puan Hafizah walaupun sedikit, walaupun pendek penjelasan beliau tetapi sangat-sangatlah padat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan di luar sana, tak perlu lagi ragu-ragu untuk kita menggunakan produk-produk Umicare di MaxPine. Spray je dah cantik. Terima kasih.